Vaksin untuk manusia bagi wabak penyakit anjing gila atau rabies masih mencukupi. Kementerian Kesihatan menerusi timbalan menterinya Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya ketika memberi jaminan itu memaklumkan setakat ini juga tiada masalah kekurangan bekalan vaksin dan antibodi di negara ini. Sumbangan itu masyarakat tidak perlu bimbang terutamanya di negeri terlibat kerana sehingga kini tiada manusia disahkan positif dijangkiti virus rabies. Setiap hospital di Perlis, Pulau Pinang dan Kedah telah dibekalkan sejenis serum yang akan membawa mangsa antibodi untuk melawan virus anjing gila. Vaksin telah kita bagi kepada tiap-tiap hospital di Pulau Pinang, kepada tiap-tiap DH Penang, Serang Jaya, di Masjid Pulau, Sungai Bakar, Bukit Tajam dan juga Serang Jaya, semua dapat vaksin dan juga immunoglobulin. Keadaan mencukupi lah, jangan bimbang waktu ya. Dan kita memang terus monitor lah. Dan tiap-tiap anjing yang gigit ni kalau dapat tangkap kita cek lah, sama ada dia ada rabies atau tidak lah. Dan mereka dan ini juga dibagi vaksin lah, ya. Bercakap selepas majlis penyerahan lembu korban bagi Parlimen Balik Pulau di Kampung Sungai Burung Balik Pulau, beliau turut memaklumkan Jabatan Perkhidmatan Veterina mengambil langkah berjaga-jaga bagi mengawal penyebaran penyakit rabies. Ketika ditanya mengenai sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO luar negara yang mahu membekalkan vaksin kepada anjing liar di Pulau Pinang, beliau berkata NGO terbabit perlu mengadakan perbincangan dengan Jabatan Perkhidmatan Veterina dan kerajaan negeri berhubung perkara itu.